Assalamualaikum dan salam bahagia daripada saya Naim Hashim Dan saya Diyati Zaidi, pasti yang terkini dan terbaik selama setengah jam bersama kami dalam fokus hari ini 4 Mac 2016 Pertama fokus hari ini 4 Mac 2016 Laporan akhir audit 1MDB Diklasifikasi dokumen rahsia daya tahan bandar dan adaptasi atasi pembasmian kemiskinan dan ketidaksamaan. Dan lebih 25 mereka fesyen dan pembamir berhimpun di bawah satu bumbu. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar hari ini menggesa orang ramai supaya menghentikan perdagangan hidupan liar secara haram melalui dalam talian kerana ia semakin diancam oleh tren baharu itu. Beliau berkata dengan menjadikan ruang cyber sebagai pasaran, sesiapa pun boleh terjebak dalam penipuan yang diwujudkan individu dan kumpulan tidak bertanggungjawab yang mahukan wang segera dengan menjual haiwan yang jarang dijumpai dan eksotik yang tidak boleh diperoleh di kedai-kedai haiwan peliharaan. Dalam satu kenyataan, Wan Junaidi berkata janganlah menjadi penyumbang kepada kepepusan hidupan liar di negara ini. Sebaliknya, jadilah mereka yang melindungi haiwan ini dalam habitatnya sendiri. Kenyataan itu dikeluarkan bersempena dengan Hari Hidupan Liar Sedunia yang disambut semalam. Tema sambutan tahun ini ialah masa depan hidupan liar di tangan kita. Wan Junaidi berkata pihak berkuasa telah meningkatkan pengawasan jenayah cyber dan berjaya menangkap beberapa individu yang terlibat dalam perdagangan hidupan liar secara haram dalam media sosial. Beliau berkata kementerian juga berharap untuk mendapatkan lebih banyak pengalaman dengan membina dan mengekalkan jambatan khas hidupan liar sebagai lintasan selamat untuk hidupan itu khususnya semasa kejadian yang tidak pernah berlaku iaitu kematian harimau disebabkan pemburuan haram dan kemalangan jalan raya juga peningkatan kadar kematian di jalan raya yang turut melibatkan spesies hidupan liar lain. Data daripada perakam data penerbangan dan perakam data suara pesawat CN235 Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM yang terhempas di Kuala Selangor Jumaat lepas telah dimuat turun selepas dihantar ke Bandung untuk dianalisis. Panglima TUDM General Tan Sri Roslan Saad yang mengesahkan perkara itu berkata data yang dihantar ke Bandung pada Isnin lepas itu belum dianalisis. Ruslan bagaimanapun berkata beliau tidak dapat memastikan tempoh masa yang akan diambil untuk proses analisis data itu. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyempurnakan Majlis Penubuhan dan Penghantaran Tim Pemantau Antarabangsa Mindanao 11, TPAM 11 hari ini. Pihaknya juga akan menemu bual anak kapal yang terbabit dalam insiden tersebut bagi mengetahui apakah punca sebenar kejadian. Dalam kejadian 8.50 pagi itu, pesawat berkenaan yang membawa lapan anak, anak kapal membuat pendaratan cemas setelah dikatakan mengalami kerosakan enjin di pesisir pantai berhampiran Batu 2, Kuala Selangor. Kesemua anak kapal dapat diselamatkan dengan bantuan nelayan tempatan di kawasan itu. Pada Isnin lepas, kotak hitam pesawat CN235 telah ditemui. Kita beralih ke berita niaga. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi hari ini mencadangkan daya ketahanan bandar dan adaptasi mengatasi pembasmian kemiskinan dan ketidaksamaan. Dua isu yang biasa dikaitkan dengan urbanisasi. Menangani isu ini merupakan teras utama Rancangan Malaysia ke-11 yang diusahakan untuk meningkatkan keterangkuman ke arah sebuah masyarakat yang saksama. Peluang sama rata harus diberikan kepada rakyat Malaysia terutama isi rumah berpendapatan rendah di pusat bandar untuk menyertai sepenuhnya dalam pertumbuhan ekonomi. Katanya dalam ucap tama pada Forum Asia Pasifik Kedua mengenai daya ketahanan bandar dan adaptasi di bandar hilir. Ahmad Zahid berkata tidak akan wujud bandar yang berdaya tahan tanpa penduduknya mempunyai daya ketahanan dan oleh itu usaha untuk membina bandaraya berdaya tahan perlu bermula daripada penduduknya. Beliau berkata masyarakat harus diperkasa untuk menjadi sebuah masyarakat yang produktif dan makmur dengan memperkukuh institusi keluarga, memupuk potensi belia, meningkatkan peranan wanita dalam pembangunan, menegakkan keperluan dan kepentingan kanak-kanak, memperbaiki suasana kehidupan bagi orang tua dan memperkasa orang kurang upaya. Pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah Rizda kini berusaha ke arah meningkatkan pemasaran getah sekrap dan susu getah. Pengurusnya Datuk Zahidi Zainul Abidin berkata langkah itu bagi mendorong meningkatkan permintaan dan harga getah terbabit. Memandangkan harga getah bagi jenis itu di pasaran adalah rendah berbanding harga getah keping yang turut mempunyai permintaan tinggi terutama daripada syarikat pembuatan tayar. Justru Rizda berusaha mencari pemasaran susu getah atau getah sekrap untuk harga lebih baik bagi menjamin masa depan pekebun kecil katanya kepada pemberita selepas merasmikan program Kasihi Pekebun di Kampung Saradan dan Tenghilan hari ini. Menurut Zaidi, pihaknya juga akan berusaha dengan agensi lain termasuk Lembaga Getah Malaysia untuk memasarkan getah selain menggunakan bahan itu bagi menghasilkan produk berasaskan getah. Sementara itu, Zahidi berkata pihaknya bakal menyediakan satu platform bagi membantu meringankan kos sari hidup pekebun kecil seluruh negara yang berdaftar dengan RISDA menerusi penyediaan barang keperluan asas seperti beras, gula dan tepung pada harga berpatutan. Ringgit ditutup tinggi berbanding dolar Amerika hari ini didorong oleh prestasi pasaran ekuiti Asia sedang pesat membangun yang lebih baik dan harga minyak mentah yang meningkat. Pada 5 petang, unit tempatan diniagakan pada 4.1175 berbanding dolar Amerika daripada 4.1310 semalam. Ketua Penganalisis Pasaran Forex Time LTD Jamil Ahmad dalam kenyataannya berkata, pergerakan unit tempatan menunjukkan tanda-tanda meraih manfaat daripada harga minyak yang stabil. Harga penanda aras Brent crude berada pada 37.10 US dollar setong daripada 36.94 US dollar setong semalam. Ringgit bagaimanapun diniagakan kebanyakannya rendah berbanding mata wang utama lain selain meningkat berbanding yen kepada 3.6191 daripada 3.6278 pada Khamis, unit tempatan jatuh berbanding dolar Singapura kepada 2.9789 daripada 2.9638. Ia susut berbanding pound British kepada 5.8209 daripada 5.8074 dan lemah berbanding euro kepada 4.5033 daripada 4.4925.